Zahira duduk bersendirian di atas sebuah sofa, mula mengenang kembali dosa-dosa silam yang pernah dilakukan beberapa bulan sebelumnya. Pagi yang indah, Arman dan Zahira mula bersiap untuk bekerja. Mereka menaiki kereta masing-masing. Ketika kereta istrinya sudah beredar dari rumah, Arman membuka semula tali leher dan jaket yang dipakainya. Sudah hampir sebulan, Arman merahasiakan semuanya dari istri dan ibunya. Arman sudah dibuang kerja, syarikat terpaksa memberhentikannya, karena syarikat sudah tidak mampu menghasilkan keuntungan, sudah tidak mampu membayar gaji pekerja. Ramai pekerja diberhentikan, termasuklah Arman. Arman berkawan baik dengan Syah seorang duda yang bekerja siang dan malam, demi anak surga yang dijaga bekas istrinya. Arman menceritakan semua masalah yang dihadapinya. Syah memainkan peranan sebagai seorang kawan. Dia menasihati Arman untuk terus berusaha mencari pekerjaan. Syah percaya Arman akan dapat menyelesaikan masalahnya. Arman tiba agak lewat petang di rumah. Aminah, ibu Arman duduk di luar rumah, menunggu kepulangan Arman. Aminah dapat mengesan perubahan Arman, dan Arman berterus terang pada Aminah, dia sudah diberhentikan kerja. Aminah mula menyusun kata-kata. Aminah minta Arman terus berusaha mencari pekerjaan. Aminah juga berpesan, jangan sesekali naik tangan ketika bertengkar dengan istri. Di tempat kerja, Zahira sering diganggu oleh Intan, rakan sekerjanya. Intan sering mencari pasal, dan suka membandingkan kehidupan dengan Zahira. Intan selalu memburukan Zahira pada bos, dengan harapan untuk dinaikkan pangkat. Intan juga sombong, memuji suami sendiri, kononnya suaminya banyak duit, dan kaya. Tidak seperti suami Zahira yang bekerja, mengharapkan gaji untuk meneruskan hidup. Intan sering mengagung-agungkan suaminya, yang bekerja sebagai pempengaruh media sosial. Zahira dipanggil ke pejabat, bos memaklumkan, Zahira diberhentikan kerja. Ketika keluar dari pejabat bos, Zahira membuka surat, rupa-rupanya, Zahira telah dinaikkan pangkat menjadi pengurus proyek. Intan tidak berpuas hati dan bersemuka dengan bos. Bos menjelaskan, Zahira dinaikkan pangkat karena menunjukkan prestasi yang sangat cemerlang. Intan dan Zahira bertengkar mulut. Intan menuduh Zahira merampas jawatan yang sepatutnya dia miliki. Zahira pulang ke rumah. Ketika membuka pintu, dia terkejut melihat banyak bunga bertaburan di atas lantai. Ada juga lilin menerangi ruang. Arman menutup lampu rumah untuk berikan kejutan ulang tahun perkawinan. Zahira terkejut dan minta maaf karena terlupa tarikh penting itu. Arman tidak kisah. Arman menjelaskan, mereka boleh saling mengingatkan antara satu sama lain. Zahira memberitahu berita baik mengenai kenaikan pangkatnya. Dia menjelaskan, gajinya hampir sama tinggi dengan Arman, dan tidak lama lagi dia mampu membeli barang yang sudah lama diinginkan. Riak wajah Arman berubah menjadi semakin sedih, walaupun sebenarnya Arman sangat senang mendengar berita kenaikan pangkat istrinya. Belum sempat menjamah makanan istimewa yang Arman sediakan, suasana berubah tegang. Arman memberitahu kebenaran tentang dirinya yang sudah dibuang kerja. Arman berjanji akan perbetulkan semuanya, dia akan mencari kerja. Wajah Zahira berubah bengis. Zahira meninggalkan Arman sendirian di ruang makan. Zahira masuk ke bilik tanpa menjamah sedikit pun makanan yang telah dihidangkan. Arman kesal karena memberitahu perkara sebenar di hari ulang tahun perkawinan mereka. Keesokan paginya, Zahira sudah bersiap ke tempat kerja. Dia sempat minta maaf pada Aminah karena tidak sempat berbual malam tadi. Dia pulang lambat karena banyak kerja di pejabat. Aminah menegur Zahira yang tidak salam suami sebelum beredar. Zahira salam tangan Arman tidak sepenuh hati. Ketika Aminah bertanya pada Arman, apakah Arman bergaduh dengan Zahira? Arman menjawab, dia sudah beritahu pasal statusnya yang sudah diberhentikan kerja. Arman yakin, Zahira boleh terima keadaannya. Hari berganti hari, Arman masih terus berusaha mencari pekerjaan. Namun, setiap kali mendatangi syarikat besar, permohonan Arman tidak diterima. Kebanyakan syarikat memberi alasan, tiada jawatan kosong. Zahira semakin tertekan, dia sudah tidak sanggup menanggung komitmen keluarga. Zahira mendesak Arman untuk pergi mencari kerja. Zahira juga mula memukul Arman. Zahira menampar pipi Arman. Lebih menyedihkan, Zahira sanggup meninggi suara. Zahira memaki Arman. Semua kata-kata yang keluar dari mulutnya sangat merendahkan harga diri Arman. Zahira juga terpaksa membayar semua bil di rumah, termasuklah bayaran bulanan rumah. Ditambah pula dengan perangai Intan, rakan sekerjanya yang suka membandingkan kehidupan. Intan mengaku dia sebenarnya tidak perlu bekerja, suaminya seorang pempengaruh media sosial, mampu memberikan kemewahan. Disebabkan kesibukan yang terlampau,
Zahira membawa kerja pejabat ke rumah. Zahira sangat marah ketika mendapati lantai rumah dipenuhi habuk, sofa juga sangat kotor. Zahira menjerit, melepaskan kemarahan di hati. Zahira menghina suami sendiri. Zahira kata, Arman suami tidak berguna, sudah tahu tidak bekerja, sepatutnya bantu istri buat kerja rumah. Pada masa itu, Arman tidak berada di rumah. Arman keluar membeli barang dapur. Ketika masuk dalam rumah, Arman coba mengambil mop dari tangan Zahira. Arman menjelaskan dia memang mau membantu buat kerja rumah, tetapi perlu keluar membeli makanan. Arman juga tergelincir, sedikitpun Zahira tidak kasihan melihat Arman. Zahira terus maki dan memaki Arman. Arman sekuat hati menahan emosi, sedikitpun Arman tidak meninggikan suara membalas hinaan istrinya. Pernah juga sekali, Arman masak hidangan ayam goreng kunyit, dia mau Zahira coba makan, dan memberi komen jujur, apakah makanan yang disediakan sedap atau tidak. Zahira semakin menjadi-jadi, dia tidak sudi menjamah makanan yang disediakan. Zahira menyindir Arman dikatakan lelaki tidak bertanggung jawab, seronok hidup di rumah, sedangkan istri bertungkus lumus kerja siang dan malam, untuk sara hidup suami. Zahira kata dia bukan kuli atau hamba suami. Zahira menegaskan, dia mencari duit untuk diri sendiri, bukan untuk suami. Arman menjelaskan, dia paham dan sedang berusaha untuk mencari pekerjaan. Arman tidak mau bergaduh depan rezeki, dia mencapai pinggan dan coba suap Zahira. Zahira semakin marah, dia menolak pinggan yang dipegang Arman, pinggan berisi nasi dan ayam jatuh pecah berkecai di atas lantai. Zahira bangun dari tempat duduk, dan masuk ke bilik. Arman coba mengejar tetapi langkahnya terhenti, kakinya terpijak serpihan kaca dan luka berdarah. Keesokan paginya, seperti biasa, Zahira bersiap ke tempat kerja. Dia tidak lupa menelan pil perancang, dan membuang bungkusan pil ke dalam tong sampah. Arman masuk dan mulakan perbincangan. Arman mempersoalkan tindakan Zahira yang melayan suami dengan kasar. Arman mengingatkan Zahira, suami adalah surga seorang istri. Zahira menjawab kasar, Arman sepatutnya malu bangkitkan isu seperti itu. Persoalan itu Zahira yang patut tanya, karena dia yang menyarah hidup suami. Arman menjelaskan, dia sudah coba sedaya upaya mencari kerja, tetapi belum berjaya mendapatkan kerja. Zahira tidak menerima penjelasan Arman. Bagi Zahira, Arman hanya memberi alasan. Arman memanggil Zahira, coba hulurkan tangan untuk salam, tetapi Zahira tidak hiraukan Arman. Arman terpandang tong sampah, dia mencapai bungkusan pil perancang, dan pergi ke farmasi untuk mendapatkan maklumat mengenainya. Arman kecewa, ketika tahu selama ini Zahira makan pil perancang, rupanya selama ini Zahira sengaja tidak mau hamil. Arman berbual dengan Syah di sebuah kafe. Arman meluahkan kesedihan dalam hati. Arman juga luahkan dia semakin tidak tahan, dengan sikap panas baran Zahira yang semakin menjadi-jadi. Syah beri pandangan, salah satu sebab Zahira jadi seperti itu mungkin karena Arman tidak bekerja. Syah paham kesukaran yang Arman sedang lalui, dia juga melakukan 2-3 kerja untuk menyara kehidupan anak surganya. Syah beri cadangan pada Arman, untuk jadi rakan kongsi pemilik kafe. Arman memandang rendah cadangan Syah, tetapi Syah minta Arman usaha dan mencoba, rezeki ada di mana-mana. Arman balik ke rumah, dia mula bersoal jawab dengan Zahira mengenai pil perancang. Arman ingin tahu, sejak bila Zahira mengambil pil perancang. Zahira menjelaskan, Arman tidak perlu tahu, ia bukan urusan Arman. Arman mempersoalkan, mengapa tidak berbincang dengannya dulu sebelum membuat keputusan mengamalkan pil perancang. Arman menjelaskan, selama ini, Zahira tahu yang Arman mahukan anak sebagai penyambung legasi. Zahira melenting, Zahira kata, Arman tidak patut bangkitkan soal zuriat. Arman tidak bekerja dan tidak berduit, jika ada anak, Arman tidak akan mampu memberi anak makan. Zahira kata, dari pagi hingga malam dia keluar bekerja untuk memberi Arman makan. Jika ada anak, entah macam mana mau beri anak makan. Zahira menampar pipi Arman. Zahira hendak keluar dari bilik, Arman halang, bilik itu bilik Zahira dan Zahira tidak perlu keluar. Zahira menyuruh Arman keluar dari bilik, berkali-kali Zahira arahkan Arman keluar dari situ, dengan nada suara yang sangat tinggi. Arman keluar dari situ, Zahira menangis, coba menahan amarah yang membuak-buak. Arman dan Zahira masing-masing layan perasaan. Arman teringat semula memori, ketika Zahira memberi kejutan dirinya hamil, dan Arman bakal menjadi seorang ayah. Mereka berdua gembira, tetapi kegembiraan tidak berpanjangan. Zahira mengalami keguguran, Arman reda dan pujuk Zahira, Tuhan belum memberi mereka rezeki anak.
Mereka melalui malam yang menyedihkan, Arman terus berdoa minta pertolongan dari Tuhan. Disebabkan gagal mencari pekerjaan, Arman mulai memikirkan cadangan Syah untuk memulakan perniagaan. Arman menjual kereta mewahnya, dia membeli kereta yang lebih murah, dan selebihnya dijadikan modal untuk memulakan perniagaan ayam goreng kunyit. Di pejabat, Zahira semakin tertekan dengan bebanan kerja yang diberikan bos. Belum selesai satu proyek, ada proyek yang menyusul. Zahira tidak mampu berbuat apa-apa, dia ada coba menerangkan pada bos mengenai proyek yang masih belum selesai, tetapi bos tidak mau mendengar sebarang alasan. Arman mendirikan hemah di tepi jalan, namun, makanan tidak habis terjual, tiada pelanggan datang membeli. Arman pulang dalam keadaan kepenatan yang melampau, dia meletakkan barang-barang berniaga di tepi dinding. Arman masuk tidur karena kepenatan. Zahira balik rumah, agak terkejut melihat kereta putih yang parkir di luar rumah. Masuk ke dalam rumah, Zahira terhidu bau makanan busuk. Zahira masuk ke dalam bilik, dia mengejutkan Arman yang sedang tidur lena. Zahira paksa Arman bangun, dan kemaskan barang-barang di luar. Arman menjelaskan, dia sudah mulai berniaga. Zahira memandang rendah usaha Arman. Zahira kata, banyak lagi kerja lain yang lebih bagus selain berniaga. Berniaga jual makanan tidak dapat membayar komitmen rumah. Zahira marah ketika tahu Arman menjual kereta pertama mereka. Zahira menengking Arman, Zahira tidak mau rumahnya berbau busuk. Arman coba minta simpati dari Zahira, dia akan kemaskan semuanya esok pagi. Arman penat dan mau rehat. Zahira menarik tangan Arman, memaksa Arman bangun. Arman terus keluar bilik. Arman coba menenangkan diri, nampak jelas wajah Arman sangat tertekan ketika itu. Arman meneruskan, perniagaan ayam goreng kunyit. Arman menghabiskan masa mendengar dan mendalami ceramah agama di telepon bimbit, ketika tiada pelanggan datang membuat pembelian. Arman mulai mempelajari teknik pemasaran yang berkesan, dia mulai melakukan siaran langsung di media sosial, untuk mempromosikan perniagaan ayam goreng kunyit. Di pejabat, Intan menonton video siaran langsung yang Arman buat. Intan mentertawakan Arman, mulai mencari ide untuk mengenakan Zahira. Seorang pempengaruh media sosial yang dikenali sebagai Mak Adam, datang ke gerai makanan Arman. Mak Adam lihat mempromosikan ayam goreng kunyit, secara langsung di media sosial. Arman mengambil kesempatan itu, untuk menarik pelanggan datang ke gerainya. Arman pulang ke rumah dengan perasaan yang sangat gembira. Idea membuat siaran langsung di media sosial, berjaya melariskan makanan yang dijual hari itu. Zahira balik ke rumah, ketika itu Arman sibuk mengatur barang jualan di bonet kereta. Zahira mau Arman berhenti berniaga, perbuatan Arman yang melakukan siaran langsung telah menjatuhkan standar Zahira. Arman coba menjelaskan situasi sebenar, semua orang melakukan teknik siaran langsung untuk melariskan perniagaan. Arman mengambil bekas makanan dan menunjukkan pada Zahira, semua jualan berjaya dihabiskan. Zahira mengambil bekas makanan, dan memukul kepala Arman menggunakan bekas itu. Zahira masuk ke dalam rumah, Arman menahan kesakitan di bagian kepalanya. Arman masih coba bersabar dengan sikap Zahira yang semakin menjadi-jadi. Hari berganti hari, semakin banyak pelanggan datang membeli makanan. Sahabat baiknya memberi cadangan untuk mengambil seorang pekerja untuk membungkus makanan. Syah akan datang membantu Arman pada waktu petang untuk menghantar pesanan makan di sekitar kawasan. Arman menerima pesanan 12 set dari sebuah syarikat. Syah dan Arman bertungkus lumus menyiapkan pesanan. Rupanya, Intan, rakan sekerja Zahira yang membuat pesanan. Intan belanja semua rakan sekerja makan, karena suaminya berjaya mengaut keuntungan. Tetapi sebenarnya, Intan belanja semua orang semata-mata untuk memalukan Zahira. Intan buat pengumuman, makanan itu sebenarnya dimasak oleh suami Zahira. Di depan semua orang, Intan menyatakan suami Zahira dibuang kerja, dan terpaksa melakukan perniagaan jual makanan ayam goreng kunyit. Zahira tidak menjawab setiap kata-kata yang keluar dari mulut Intan, disebabkan gagal menahan amarah. Zahira telah menampar pipi Intan di hadapan rakan sekerja dan bos besar. Arman balik rumah, sibuk mengira keuntungan hasil jualan. Zahira masuk dan menunjal kepala Arman. Zahira marah, dia menganggap Arman sengaja memalukannya di tempat kerja. Satu pejabat tahu suami Zahira berniaga makanan. Arman mengambil duit yang diletakkan di atas meja, dia memberi duit pada Zahira. Arman minta Zahira bersabar, dia sedang coba mendapatkan duit seperti yang Zahira inginkan. Zahira semakin marah, dia membuang duit ke lantai. Sekali lagi Zahira menampar pipi Arman. Arman bertanya, apakah Zahira langsung tiada sedikit pun rasa hormat pada suami sendiri?
Zahira menengking Arman, dia mengaku tidak hormat Arman, dia sangat bencikan Arman, dia mau Arman menceraikannya. Arman coba menahan diri, wajah Arman berubah sedih, ketika mendengar permintaan cerai dari istri sendiri. Arman menangis, tangannya menggigil menahan emosi yang berkecamuk. Walaupun rumah tangga Arman dan Zahira bermasalah, Arman masih meneruskan operasi perniagaan seperti biasa. Arman kini dibantu oleh seorang pembantu untuk melancarkan lagi proses penyediaan makanan. Intan heran melihat suaminya yang sedang menyusun barang yang digunakan untuk buat siaran langsung di media sosial. Suaminya sekadar memberi alasan, dia akan mulai menjalankan perniagaan pelaburan yang lebih menguntungkan. Suaminya tidak mau menunjuk-nunjuk di media sosial, takut ada orang cemburu melihat kemewahan. Intan percaya, sedikitpun Intan tidak pernah meragui suami sendiri. Suami Intan berpesan agar Intan tidak menjawab sebarang panggilan dari nomor yang tidak dikenali. Suaminya agak terkejut ketika Intan mengaku menerima panggilan dari seorang lelaki Cina. Zahira memerhatikan gelagat Arman dan Munah, pembantu Arman dari jauh. Zahira tidak mampu menahan diri, dia menumbuk stereng dan kemudian turun menuju ke gerai Arman. Munah coba membuka habuk yang termasuk dalam mata Arman. Tanpa berbasa-basi, Zahira datang dan terus menampar pipi Munah. Zahira tuduh Arman curang dengan Munah. Zahira juga tanya, apakah wajahnya sudah buruk sampai Arman sanggup curang dengan perempuan lain. Zahira juga tanya Munah, jika Munah mau berkahwin dengan Arman. Munah hanya diam, tidak mau mengeruhkan lagi keadaan. Zahira beredar menuju ke kereta, Arman mengejar coba beri penjelasan, Zahira tidak mau mendengar. Sebuah motorsikal tidak sengaja melanggar Arman, dan Arman terjatuh depan semua orang. Munah membantu Arman, dan Zahira sempat mentertawakan Arman sebelum beredar dari situ. Zahira sudah menunggu kepulangan Arman di rumah. Zahira menyambut kepulangan Arman dengan makian. Zahira kata, Arman lelaki tidak tahu malu, sepatutnya Arman tidak lagi balik ke rumahnya. Arman coba beri penjelasan tentang kejadian di gerai. Arman menjelaskan, dia dan Munah bukanlah seperti yang Zahira bayangkan. Zahira salah kerana menampar pipi Munah. Zahira menegaskan, dia nampak dengan jelas depan mata, perbuatan Munah dan Arman. Zahira mengusir Arman dari rumahnya. Arman masih coba tenangkan diri. Arman mengaku dia hanya sayangkan Zahira, tiada wanita lain di hatinya selain istrinya. Zahira menolak badan Arman sampai terjatuh. Zahira kata, Arman patut mati. Aminah masuk, Arman coba menahan ibunya dari mendekati Zahira. Aminah menampar pipi Zahira, ketika Zahira menyatakan Arman anak yang tidak berguna, Arman lelaki dayus. Aminah menegur perbuatan menantunya, Arman adalah surga seorang istri, dan Zahira tidak patut melayan seorang suami seperti itu. Emosi Arman semakin tidak dapat ditahan, ketika Zahira menengking ibunya. Zahira menuduh Aminah tidak pandai mendidik anak. Zahira juga menolak Aminah sampai terjatuh, dan kepalanya terhantuk ke bucu meja. Arman tidak lagi tenang seperti sebelumnya, apatah lagi melihat ibu kandung dipukul dan dimaki oleh istri. Perbuatan Zahira sukar untuk dimaafkan. Ketika Zahira mencapai gelas kaca, Arman meletakkan taklik, jika gelas itu pecah, jatuh talak satu ke atas Zahira. Zahira ketawa kecil dan sengaja menjatuhkan gelas ke lantai. Akhirnya Arman dan Zahira bercerai. Beberapa hari selepas kejadian, Arman masih menjalankan perniagaan gerai makanan. Arman banyak termenung, Munah masih bekerja di gerai Arman. Zahira menerima berita paling buruk dalam hidupnya. Zahira diberhentikan kerja akibat kejadian menampar pipi Intan. Zahira salahkan Arman. Intan menerima balasan, suaminya yang selama ini diagung-agungkan telah ditahan polis. Rupanya suami Intan seorang scammer yang selama ini diburu pihak polis. Intan hanya mampu menangis menatap gambar suaminya yang muncul di media. Zahira datang ke gerai Arman, berlaku kekecohan di situ. Arman dan Zahira bertengkar mulut. Zahira salahkan Arman menjadi punca dia diberhentikan kerja. Zahira merosakkan meja jualan Arman. Akhirnya, Zahira menerima balasan Tuhan, minyak panas tertumpah tepat di wajahnya. Zahira duduk di sofa rumahnya, wajahnya rosak teruk. Arman datang dan Zahira memohon maaf atas segala perbuatan jahatnya. Secara tiba-tiba bayangan Arman hilang, rupa-rupanya Zahira berkhayal, membayangkan Arman kembali ke sisinya. Zahira hanya mampu menangis mengenang dosa masa lalu, mula reda menerima nasib diri. Zahira meraung mohon kemaafan dari Arman, minta Arman mengampunkan dosanya. Arman berjaya mengembangkan perniagaan ayam goreng kunyit. Arman menjadi rekan kongsi pemilik kafe. Akhirnya, Arman tidak lagi bersusah payah menjual di tepi jalan.
Arman hidup bahagia bersama ibunya, dan juga Syah, sahabatnya.